mesti ada definisi untuk suatu perkara. Ya. Ha, supaya apa? Ha, supaya kita ada idea am ataupun gambaran awal tentang perkara yang kita nak belajar. Sebenarnya tak fardu ain pun belajar ataupun tahu tentang definisi. Ya tak? Apa definisi sembahyang? Ramai orang tak tahu. As-salatu lughatan ad-du'a wa syar'an aqwalun wa af'alun muftatihatun bit-taslim, sorry, bit-takbir wa muqtatimatun bit-taslim ma'asyurut. Ingat ke? Mana ada orang ingat? Adalah kan yang belajar, yang menelaah, menekuni, memang ada yang ingat. Sembahyang secara bahasa ialah doa, secara syarak pula ialah perbuatan dan perkataan tertentu yang dimulai dengan takbiratul ihram, yang diakhiri dengan salam. Tak ada syarat-syaratnya yang tertentu. Tentu ingat ke? Oh, kalau fardu ain, of course lah kalau menyebabkan tidak sah sembahyang kita, ramai orang tak sah sembahyang kerana tidak ingat definisi. Definisi tidak fardu ain. Tapi dimasukkan oleh para ulama di awal setiap satu kitab atau bab itu untuk memberikan kita sebagaimana yang saya sebutlah, idea am ataupun gambaran awal lah tentang suatu perkara. Same goes kepada ilmu pengenalan fiqh itu sendiri. Hatta usul fiqh bahkan. Ulama dalam mana-mana buku usul, yang paling kecil hingga yang paling besar, sama ada klasik atau kontemporer semasa, mesti mereka awal-awal lagi mendefinisikan apakah yang dimaksudkan dengan fiqh. Ya? Di mana masing-masing sebenarnya ada definisi masing-masing. Tapi ala kulihal ataupun overall dia lebih kurang sama saja. Kerana kita nak kena faham definisi ni kadang-kadang tuan-tuan, ulama' ni dia tidak terikat kepada definisi tertentu. Bahkan sebahagian daripada mereka tidak ikut definisi orang lain. Kadang dia ada definisi dia sendiri. Hatta saya pun boleh aja saya definisikan sendiri apa-apa bab saya nak mengajar. Janji orang faham. Walaupun kalau kita belajar in detail, definisi pun dia ada syarat-syarat dia. Ya. Tapi janji orang faham kan. Baik. Jadi same goes to buku ini. Pengarang mendefinisikan terlebih awal tentang fiqh. Apa itu fiqh? Dan memang dari sudut definisi ni dia ada dua skop. Pertama ialah skop bahasa. Ya. Secara bahasa ni maksud tuan, kalau Arab lah, dia apa yang difahami oleh orang Arab. Dan kita nak faham apa yang difahami oleh orang Arab, kita kena rujuk pakar-pakar bahasa lah. Macam kita bahasa Melayu. Macam mana kita nak rujuk bahasa Melayu? Kita nak tahu satu maksud dalam bahasa Melayu, kita tanya orang Melayu lah. Tapi kadang orang Melayu ni sendiri pun tak berapa mahir bahasa dia. Betul tak? Mau tidak mau pergi kepada kamus lah. Tuan-tuan nak tahu maksud satu bahasa yang standard dalam bahasa Melayu, tuan-tuan kena belek kamus bahasa Melayu. Mungkin ada banyak kamus lah market. Tapi kamus hot top, kamus dewan lah. Kadang-kadang orang yang bukan Melayu lebih mahir bahasa Melayu berbanding kita. Sama orang Arab pun. Tuan-tuan ingat orang Arab tu tahu Arab belaka ke? Tak. Ya? Jadi kalau kita nak tahu maksud suatu perkara dalam bahasa Melayu, kita rujuk kamu dewan. Standard. Dia tak lari lah. Ya? Kalau tuan-tuan tanya orang Melayu, kadang dia tak tahu. Kadang dia tahu, tapi kadang lain-lain negeri, lain-lain fahaman dia, betul tak? Arab pun sama juga tuan-tuan. Ya? Jadi kena rujuk kamu Arab. Kalau kita nak tahu secara bahasa. Jika kita lihat dalam buku-buku sufik, hatta buku fiqh, dalam buku ni juga dia mendefinisikan fiqh secara bahasa. Sebenarnya ada banyak, tapi yang paling masyhur dua saja. Ya. Pertama ialah al-fahmu. Yang kedua ialah al-ilmu. Al-fiqh lughatan al-fahmu. Fiqh secara bahasa atau etimologi ialah al-fahmu, maksudnya memahami. Satu lagi al-fiqh lughatan huwa al-ilmu. Fiqh secara bahasa ialah ilmu. Jadi dua ni dia mendominasi lah. Definisi pertama dia panggil apa tadi? Al-fahmu, itu majoriti ahli-ahli usul. Dalam Quran pun tuan-tuan, Allah Ta'ala ada guna beberapa kali perkataan fiqh yang merujuk kepada kedua-duanya. Sama ada merujuk kepada faham ataupun berilmu.
Contoh Allah Ta'ala sebut dalam surah Hud ayat 91. Ya. Allah Ta'ala kata, Qalu ya Shu'aib ma nafkahu kathiran mimma takul. Ni kaum Shu'aib berkata kepada Nabi Shu'aib lah. Ya. Dia kata, Qalu, mereka berkata, Ya Shu'aibu, wahai Shu'aib, ma nafkahu kathiran mimma takul. Kami tidak memahami banyak apa yang engkau sampaikan. Jadi fi di situ masuk memahami ya. Ha, kalau makna al-ilmu, contohnya surah At-Taubah ayat 122, Allah Ta'ala kata, makanal mu'minu liyanfiru kafah, falawla nafara min kulli firqatin ta'ifah liyatafaqqahu fid-din waliyunziru qawmahum idha raja'u ilahim la'allahum yahsar. Ya. Allah Ta'ala kata, tidaklah orang yang beriman itu perlu pergi ke semuanya. Ya. Alangkah baiknya kalau ada satu grup. Apa mereka buat? Liyatafaqqahu fid-din. Mereka mempelajari ilmu dalam agama. Dan mereka memperingati orang lain apabila mereka kembali, mudah-mudahan mereka boleh mengambil peringatan. Jadi liyatafaqqahu fi'l tu. Tapi dia merujuk kepada ilmu. Di mana Allah Ta'ala suruh satu grup di kalangan orang-orang beriman belajar. Dapatkan ilmu, khusus ilmu agama lah. Ya. Jadi tidak perlu kesemuanya keluar. Sebab itu Rasulullah SAW tak adalah hantar semua sahabat dia keluar daripada Madinah. Mesti ada grup yang duduk belajar bersama Rasulullah SAW. Jadi fiqh di situ maksud dia ilmu lah. Dalam konteks hari ni tuan-tuan berbeza dengan zaman-zaman dulu. Kalau dulu bila sebut fiqh ni ilmu hukum lah. Al-fiqh mana ilmu hukum lah. Ataupun fiqhul ahkam. Fiqh hukum. Tapi hari ni perkataan fiqh telah digunapakai secara meluas. Sehingga ilmu bukan agama pun dia panggil fiqh juga. Kalau agama kofu-kofu dia panggil fiqh. Macam ilmu hadis. Sebab fiqh tu merujuk pada ilmu. Hari ni kalau universiti contohnya, kalau ilmu hadis dia panggil fiqhul hadis. Ya. Kalau fiqh ni memang fiqh lah. Tapi kalau fiqh yang lain, kalau ilmu hadis dia panggil fiqhul hadis. The science of hadis. Fiqh ni makna science, makna ilmu lah. Ya. Kalau ilmu tafsir dia panggil fiqhul tafsir, the science of tafsir. Kalau ilmu sirah, kami panggil fiqhul sirah. The science of history. Apa lagi? Banyak kan? Ya. Hatta kalau ilmu-ilmu selain agama pun dia panggil fiqh juga. Ya. Qardawi karang jihad. Bukunya nama Fiqhul Jihad, The Science of Jihad. Kalau dulu fiqh ni buku hukum lah. Tapi sekarang ni fiqh telah guna pakai sebagai title kepada mana-mana ilmu, tidak hanya ilmu agama tapi ilmu bukan agama juga. Ilmu perubatan, ilmu kedoktoran kita panggil fiqhul tib. Ya. The science of medication. Ilmu apa lagi? Ilmu engineering. Kita panggil fiqhul handasah. Ya. Universiti kita panggil fiqhul handasah. The science of engineering. Kalau architecture, fiqhul al-handasah al-mi'mariyah. Ya. The science of architecture. Jadi perkataan fiqh telah digunapakai secara meluas. Dari sudut bahasa lah tuan. Eh. Baik. Jadi ingat ya, fiqh ni maksudnya memahami dan ilmu atau mengerti. Ya. Secara syarak tuan, ada disebut juga oleh si pengarang dalam buku itu, majoriti ulama usul dia guna definisi itu, di mana fiqh secara syarak tuan ialah al-ilmu bil ahkami syar'iyyah al-amaliyah al-muktasabah min adillatiha at-tafsiliyah. Ya. Tuan-tuan tak ingat pun tak apa. Tapi kita bagi ada idea lah. Ya. Fiqh secara syarak ialah al-ilmu bil ahkam syar'iyyah. Ilmu tentang hukum hakam syarak. Jadi hukum hakam dia bukan syarak, dia tak termasuk. Hukum ni ada dua. Satu hukum syarak, satu hukum yang bukan syarak. Hukum syarak ni ialah hukum yang based on revelation. Quran dan hadis Nabi SAW. Ya. Cuma hadis tu ada banyak jenis ya kan. Tapi cerita dia sumber agama tu lah Quran dan hadis Nabi. Kalau daripada dua ni kita panggil hukum syarak. Kalau selain daripada dua ni kita panggil hukum bukan syarak lah.
Kita nak buat apa-apa teori, apa-apa formula dalam sains, tak payah balik Quran, tak payah balik hadis Nabi. Ya. Jangan bercanggah dengan agama. Cukup lah. Tuan nak buat kaedah atau formula dalam matematik, tak perlu buka Quran. Cari dua campur dua. Ada dalam Quran. Sampai sudah tak ada. Ya tak? Yang paling simple lah. Ya. Carilah hadis Nabi. Lagi tak ada. Ya. Kemudian al-amaliyah. Mana yang bersifat amali. Dalam fiqh tuan-tuan, kita tak belajar perkara yang bersabit dengan akidah. Ya. Ataupun kepercayaan. Dia bincang pasal amali saja. Ibadah-ibadah yang melibatkan perbuatan. Kita boleh kata perbuatan luaran lah, ya. Ataupun boleh jugalah kita kata perbuatan zahir, ya. Tapi yang melibatkan akidah, melibatkan kerohanian, dia tak bincang lah dalam fiqh. Al-muqtasabah yang diperolehi bi'adillatiha at-tafsiliyah ataupun min adillatiha at-tafsiliyah, yang diperolehi daripada dalil-dalil tafsili, mana dalil-dalil yang spesifik. Itulah fiqh. Fiqh ni ada dalil, ada hukum. Ada hukum, ada dalil, in specific. Ya. Jadi secara syarak itulah definisi fiqh yang digunakan oleh para ulama. Di mana katanya al-fiqhu istilahan au syar'an al-ilmu bil ahkam syar'iyyah al-amaliyah al-muktasabah min adillatiha at-tafsiliyah, ya. Fiqh ni ialah ilmu tentang hukum ahkam syarak yang bersifat amali yang diperolehi daripada dalil-dalil tafsili. Dan setengah ulama lain dia tak sebut dalil tafsili, tapi dia kata bitariqiha al-ijtihad ataupun bitariqi al-ijtihad. Macam ulama kita nama dia Al-Juwayni, Imam Al-Haramain, dia ni guru kepada Imam Al-Ghazali. Dia memang ada satu matan buku usul yang very famous, nama dia Matan Al-Waraqat. Ramai ulama-ulama yang menghuraikan buku itu. Dia punya ta'rif fiqh dia very simple, ma'rifatul ahkami syar'iyyah bitariqi al-ijtihad. Itu paling simple lah saya lihat. Fiqh ni ialah mengetahui hukum hakam syarak menerusi ijtihad. Ya. Jadi lebih mudah lah. Tapi walau bagaimanapun, majoriti ulama' dia guna definisi yang ada dalam buku ni lah, yang saya baca tadi. Agak panjang lah, tapi dia lebih menyeluruh lah. Dan mencakupi lah skop fiqh tu sendiri. Ya. Kalau Hak Juwayni tadi, dia ringkas sangat. Dia tidak jamik manik lah setahu saya. Mana dia kriteria definisi tu, kalau hak mula-mula tadi lebih komprehensif lah, dia lebih ni kan. Ya. Tapi kalau yang jual ni pun dah okey. Cuma dia agak simple sikit lah. Ya. Itu definisi fiqh secara bahasa dan secara syarak. Tuan-tuan boleh tengok balik dalam buku tu. Dia punya tu. Ya. InsyaAllah ta'ala.